hampir setiap malam. Bila masuk pukul 12 ke atas, boleh dikatakan sebahagian penduduk di sebuah perkampungan Felda di Pekan Pahang dengar bunyi yang agak ganjil. Kadang-kadang bunyi tu dengar macam bayi menangis, kadang-kadang macam bunyi burung wak-wak. Ada juga yang kata bunyi macam burung hantu, tapi tak sama macam bunyi burung hantu. Macam bunyi anak kucing pun ada. Bunyi tersebut memang ganjil sekali. Salah seorang yang dengar bunyi itu adalah Junaid, adik bongsu Sarip, penulis cerita ni. Kisah berlaku pada penghujung tahun 2008. Macam biasa, hampir setiap malam Junaid akan melepak dekat simpang terakhir di hujung kampung sampai awal pagi. Walaupun ia merupakan simpang terakhir yang disempadankan dengan belukar dan hutan, mereka selalu melepak bersembang sambil main gitar dekat situ. Disebabkan seronok bersembang, pada mulanya bunyi aneh yang mereka dengar tu mereka tak hiraukan. Lama kelamaan bunyi tu terasa macam semakin dekat. Masing-masing bertanya, bunyi apa tu dan dari mana dia datang? Semakin mereka bahas, semakin terasa seram. Ditambah pula dengan nadanya yang mendayu-dayu. Waktu malam pula tu.